I U Ni Nu Na Bu Ba Bi Mu Mi Ma Si Su Sa Ka ki ku. Ta ti tu. Tu ta ti. Ti tu ta. I tu bu ku itu buku i tu mata itu mata mana buku itu buku. Mana mata itu mata. Mana mimi itu mimi. Mana buku mimi. Ini buku mimi. Mana nani? Itu nani. Mana buku nani? Itu buku nani. Mana mata? Kata mimi. Itu mata. Kata nani. Mana siku? Kata Mimi. Itu siku. Kata Nani. Mana kaki? Kata Nani. Itu kaki. Kata Mimi. Mana kutu, kata Sani. Itu kutu, kata Abu. Mana Mimi, kata Nani. Itu Mimi, kata Abu. Ya, Yi, Yu. Yi, yu, ya. Yu, ya, yi. Sa, ya. Na, ni. Saya, nani. Saya, nani. Saya suka buku. Itu buku saya. Itu bayi. Saya suka bayi. Bayi suka saya. C. Ca. Ci. Cu. Ca. Ci. Chu. Chu. Cha. Chi. Nani suka baca buku. Saya suka baca buku.
Sani suka cuci kuku. Saya suka cuci kaki. Coba baca kata caci. Ciku saya kaca mata. Cuci muka. Cucu ibu sana sini. Susu bayi. Titi kayu. Kata suci. P. Pa. Pi. Pu. Pi. Pu. Pa. Pu. Pa. Pi. Ibu itu apa? Kata Mimi. Itu pasu. Kata ibu. Itu pasu apa? Kata Mimi. Itu pasu kaca. Kata ibu. Apa itu? Papa, itu kupu-kupu. Nani? Papa, Nani suka kupu-kupu. Apa itu? Kata abu. Itu paku. Kata bapa. Bapa, paku apa? Bapa, paku kayu.